Apple channel. Kepada semua penonton, jangan lupa untuk tekan like, share and subscribe. Okey, baiklah, pada hari ini saya Nur Anis Zafira ingin berkongsi tentang satu fakta menarik, iaitu tentang bau badan dan tahi telinga. Body odor atau bau badan. Mari kita ketahui macam mana wangian ini terjadi. Bau badan terhasil apabila bakteria menguraikan protein dalam peluh. Protein ini menjadi asid yang mudah meruap ke udara. Bahagian tubuh badan seperti ketiak, kemaluan dan kaki adalah tempat yang sesuai untuk bakteria menghasilkan haruman ini. Jadi untuk kesejahteraan kehidupan sendiri dan orang lain, jangan lupa untuk pakai deodoran lagi-lagi bila keluar rumah, okey? Okey, berbalik pada tajuk asal kita, jenis tahi telinga sebenarnya ada kena-mengena dengan kita punya bau badan. Jom kita ingat balik, kita punya tahi telinga kering ke basah? Sebab orang yang jenis tahi telinga kering ni, diorang mungkin mempunyai kurang bau badan. Manakala yang tahi telinga basah mempunyai bau badan yang strong. Jadi, orang yang kurang bau badan ni pula sebab diorang punya peluh tak ada protein ke, atau bakteria give up nak duduk kat ketiak diorang ke, macam mana? Sebab memang ada kan orang yang kuat berpeluh tapi tak adalah busuk sangat. Jawapannya ialah individu yang mempunyai varian gen ABCC1 menghasilkan peluh yang kurang berbau. Mereka juga mempunyai tahi telinga yang kering. Bau badan dan jenis tahi telinga basah atau kering ditentukan secara genetik oleh satu varian, iaitu polimorfism nukleotida tunggal SNP dalam gen ABCC11. Sebabnya, diorang yang ada tahi telinga kering ni tidak menghasilkan protein yang mengangkut peluh liang roma di ketiak yang menarik bakteria penyebab bau badan. Salah satu fungsi protein pengangkut yang dikodkan oleh ABCC11 ini adalah untuk merembeskan asid amino manusia yang membawa kepada penghasilan bau badan. Kajian besar mendapati bahawa kekerapan orang yang menggunakan deodorant sangat dikaitkan dengan varian SNP yang mereka ada. Individu yang mempunyai kurang bau badan, iaitu yang mempunyai genetik AA, adalah 5 kali kurang berkemungkinan menggunakan deodorant berbanding orang yang kuat berbau, iaitu yang mempunyai genetik GG dan GA. Kekerapan LLA dan G berbeza dengan ketara merentasi kumpulan etnik yang berbeza. LLA sangat biasa di Asia Timur dan seperti yang dijangkakan, kebanyakan orang dari populasi ini tidak perlu menggunakan deodorant. Dianggarkan hanya 7% sahaja daripada orang Asia Timur Laut yang kerap menggunakan deodorant. Orang yang mempunyai varian gen ABC11 ini lebih cenderung untuk menghasilkan tahi telinga yang kering berbanding basah atau melekit. So, satu cara untuk tahu kita ni jenis badan berbau ataupun tak adalah dengan make sure sama ada tahi telinga kita kering ataupun basah. Menurut kajian yang diterbitkan pada tahun 2012 pula, mendapati sebahagian besar orang Korea mempunyai gen unik ini. Orang Korea kurang mempunyai bau badan yang kuat. Di Korea sendiri, boleh dikatakan penjualan deodorant tidak sebanyak seperti di negara kita. Boleh dikatakan susah nak cari deodorant di sana dan jenama yang dijual di sana pun hanya beberapa sahaja. Tapi tidaklah bermaksud diorang yang tak ada bau badan ni tak ada bau langsung, sebab sebagai seorang manusia, semua orang ada bau yang tersendiri dan it is normal. Bau badan tu adalah benda yang normal. Dan kalau contoh macam tak mandi berhari-hari ataupun memang berpeluh, of course ada bau juga, tapi sama ada kuat ataupun tidak saja. Apa-apa pun, kita bercakap soal stereotip ataupun tagline, jadilah manusia prihatin, pakai deodorant, okey? Jadi itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Till the next video guys. Bye.